Assalamualaikum. Adik akut lah ni dengan kita, Erwan Norsha daripada Dreba Domai. Depan adik akut lah ni adalah kereta Maserati Levante Volcano. Payah sikit nak sebut sebab dia ni lebih kata bahasa Itali. Apa menariknya kereta SUV ni, dia adalah kereta kata limited edition, sangat rare. Sebab apa kata kita boleh kata rare, sebab kereta ni dalam dunia dia ada 150 unit, kat Malaysia dia ada 10 butir. Kenapa awak pelik kereta ni tak? Kenapa awak pelik, kenapa awak unik, kenapa awak betul-betul awak membuat kereta ni jadi macam awak kata benda-benda yang pelik lah, pelik. Selagi awak kata benda yang betul-betul susah nak cari. Okey, mari kita detail sikit, mari kita tengok lebih dekat kenapa ada dekat Maserati Levante Volcano ni. Okey, awak betul sekali. Kereta limited edition ni, awak kata MDC kah premier rare ni, dia hadir dengan warna hitam matte. Lepas tu lampu dia LED, grey dia lain sikit. Makni kali kita tengok molek dia bukan warna kerong ni, bukan kerong-kerong, dia kerong black chrome. Jadi orang panggil kerong warna hitam. So lagi rim dia ni, rim dia mari 21 inci dengan brake Maserati Brembo, tak silap kita ni Nepal. Okey, mari kita tengok belakang pula. Belakang awak nampak pelik sini, awak pilih buat lain sikit tak? Kalau tak dengar, kita dekat sikit lah, kita dengar buat lain sikit, buat peting sini. Semua dia mari dengan kemasan warna hitam. Hitam, hitam black, hitam kilat. Exhaust ada 4 butir ni. 4 butir. Tapi berkembang-kembang. Dua perkembangan ni, dua perkembangan sana. Jadi kita nak tengok bahagian dalam. Kalau ni bahagian dalam, kita tengok buka buk belakang dulu lah. Besar setara mana tak. Buka dia sini. Saya rotor lah. Kalau ada angkut besar, memang luas benda ni. Baik, kita cerita tu. Semeter lebih rasa ni. Buat belakang. Nak tutup dia, tak. Sini tak ada. Mungkin sini dia tutup dia, tutup dia sini. Lebih dia nak tutup dia. Kita tutup, dia tutup secara automatik lah. Adik angkut, ni bahagian dalam lah. Bahagian dalam dia, dia mari dengan tempat duduk warna merah. Warna merah seat ni kalau kita okay, boleh panggil, tak tahu boleh pergi duduk tak. Boleh duduk seat ala bakit lah, sedap duduk sebenarnya. Pak penting sekali sebab kereta ni orang kata boleh nampak sporty. Sebab dia mari dengan gawa ni CF, ketiang karbon ni sebenarnya. Tapi kalau normally kalau buat CF ni, memang dia akan nampak kereta lagi sporty lah. So lagi ni sebab dia limited edition, dia panggil Volcano one of 150. Satu daripada 150 unit wak ada dalam dunia. Wak ada, wak adik tak tengok. Wak apa tu? Wak kata, wak adik kakak tengok lah ni adalah satu daripada 10 unit wak ada di Malaysia. Wak kata kira paling banyak lah tau. 10 butir daripada 150 butir ada di Malaysia. Kaya-kaya Malaysia sebenarnya. So lagi. Ni stadium dia ni. Kira stadium dia ni, dia okey biasa-biasa kan ni dia ni. Semuanya getian karbon ni. Pedal shifter dia pun aluminium, tapi dia macam gerak-gerak kot. Gini. Kita tengok belakang pula. Okey, bahagian belakang dia kita tak reti nak ayat gana, tapi adik takut boleh nampak lah lagu mana sebenarnya. Dia boleh turun ni. Seat dia lagu ni, tapi comel sebenarnya seat ni. Dia jahit-jahit gini sebenarnya. Nampak kreatif. Kreatif memang kreatif tak. Kereta mahal. Apa penting dalam banyak-banyak kereta Malaysia ni, ni lah penting sekali untuk orang kata waktu tempat duduk belakang. Aircon. Tak ada aircon ni, kita rasa mungkin perlu kejap. Ataupun orang kata boleh masuk kot dengan cuaca belakang ni, dengan panas semua tak. Okey, lepas ni kita tengok bagi enjin dia pula. Enjin ni kita rasa memang kelah lah. Okey, jumpa kat enjin pula. Dia kata
Kereta comel kalau enjin tak sedap, kalau enjin tak power, tu bukan nama kereta. Jadi ni Maserati ni dibuat untuk handsome, kacau dan enjin yang mantap. Orang kata padu lah. Padu, kau ganah, kau agresif kau. Tapi ni lah kereta, kita katanya. Adik kau, mari kita tengok dekat sikit. Enjin ni bukan enjin biasa-biasa dah. Enjin ni dibuat oleh Ferrari. Tapi ditune semula oleh Maserati. Jadi enjin ni, orang kata dia 3000cc. Dia mempunyai output dalam 420 horsepower dengan torque 520 Nm torque. Jadi orang kata enjin ni memang padu lah, memang orang kata memang ganah lah, memang sedap lah. Tekel memang akui power yang cukup. Tak ada kurang. Tak ada orang kata tak kedekut, memang sedap. Jadi kereta ni kat silap kita kosong hingga 100 km saja. Dia boleh pergi bawah nenek tu kereta tolak lah tak. Nenek saat. Bawah nenek saat teringat 5.2-5.8. Tapi gitulah dia punya orang kata percuti dia. Jadi kalau kereta wak nak kata kereta SUV, power, comel. Lepas tu ni orang panggil rare. Sebab apa rare dia? Sebabnya ada 150 unit di dunia, 10 orang ada di Malaysia. Kalau nak tengok pasal harga, kempoh jauh sikit lah, kita tutup dulu ni. Harga kereta ni, adik aku, abis-abis, harga dia RM838,800 harga dia, ringgit Malaysia. Bermula daripada harga tu lah. Jadi kereta ni, kita memang kata SUV ni memang sedap, memang kemas. Boleh tengok sikit lah, tengok diri betapa hebatnya SUV ni. Jadi adik aku, sinilah sahaja video untuk Maserati Levante Volcano ni dalam versi Kelantan. Dan kita akan jumpa lagi di video-video lain kita akan buat dalam versi Kelantan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.